Nasional Akmal akan melakukan aksi lompatan melepasi 50 buah motosikal Roy Evan meluru laju. Saksikan Sarjoy Akmal berjaya mencapkan aksi lompatan melepasi 50 buah motosikal. Dan sepada hari kebangsaan ke-66, kami akan bawakan 16 buah motosikal Roy Evan masuk untuk lompatan melengkapi 66 buah motosikal. Dan untuk makluman semua, istimewanya lompatan perdana ini akan dilakukan oleh penumpat wanita Staff Sarjan Zainal Tuhusna binti Kamarudin. Beliau merupakan pelompat pertama wanita yang berjaya menempel nama di dalam domain Super Recon, iaitu lompatan melepasi 6 buah kereta. Hari ini pada hari tarikh ulang tahun kelahirannya, beliau akan mencipta sejarah melakukan aksi lompatan melepasi 66 buah motosikal Royal Enfield. Jebaran dirasakan. Ayo semua saksikan lompatan bersejarah ini. Adakah beliau berjaya melakukan? Tumpukan perhatian. Ayo rakyat Malaysia, berikan sorakan semangat. Sebentar saja lagi pelompat wanita dan pesakan darat Malaysia, saksikan Staff Sarjan Zainal Tuhusna binti Kamarudin berjaya melangkap lompatan melepasi 66 buah motosikal. Sejarah tercipta pada hari yang cukup bersejarah. Dan itu dia, dapat saksikan di layar skrin sekarang. Kita berikan penghormatan kepada pelompat wanita. Berikan sorakan kepada anak kelahiran merdeka, Staff Sarjan Zainal Tuhusna binti Kamarudin, anak kelahiran negeri Kedah. Dan juga